Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kepada semua ibu bapa SK Taman Selasih dan khususnya kepada ibu bapa murid-murid tahun 1, 2021 dan juga murid-murid pra SK Taman Selasih sesi tahun 2021. Terima kasih kerana tuan-tuan dan puan-puan memilih sekolah SK Taman Selasih sebagai tempat belajar anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan semua ya. Saya ucapkan terima kasih kerana memberi kepercayaan kepada sekolah untuk anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan menimba ilmu pelajaran ya. Kita tahu norma baru untuk sesi tahun 20 dan juga tahun 2021. So saya harap ibu bapa dan juga anak-anak sendiri ya maklum berkaitan dengan norma baru dan juga kena patuhi SOP yang telah dimaklumkan oleh MKN dan juga KKM. Saya belum berkenalan ya. Saya Puan Rozana binti Iraza selaku Guru Besar SK Taman Selasih dan juga PKPK pentadbiran saya iaitu Puan Suryani selaku PK pentadbiran, Puan Maziah selaku PK Hak Ehwal Murid dan juga Puan Aisyah selaku PK kurikulum sekolah. Selamat datang ya ke SK Taman Selasih. Untuk sesi persekolahan tahun 2021 seperti yang telah dimaklumkan, kita masih lagi tidak dapat bersemuka dengan anak-anak murid sekolah ya. Jadi pandemik COVID-19 ni dah masuk gelombang ketiga ya. Kita masih lagi pihak sekolah begitu juga dengan sekolah yang lain masih lagi menunggu untuk sesi bersemuka tetapi kita tak dapat jalankan. So untuk makluman semua, kita masih kekalkan sesi PDPR iaitu secara online. So saya harap ibu bapa khususnya murid-murid tahun 1, ibu bapa murid tahun 1 sebelum ni kita telah bertaklimat ya. PKM saya dan guru-guru tahun 1 telah bertaklimat berkenaan dengan transisi ya. Dan ada segelintir, terima kasih ya pada ibu bapa murid-murid tahun 1 yang telah mengambil modul buku modul transisi di Pondok Keselamatan Sekolah ya. So saya harap kita akan paparkan dalam web sekolah iaitu subjek-subjek yang telah diatur untuk sesi pembelajaran PDPR 2021. So nanti pihak tuan-tuan dan puan-puan boleh layari lah laman web sekolah. Seperti yang maklum dah dimaklumkan ya, saya harap kita pihak ibu bapa saling bahu membahu, saling bantu membantu anak-anak dalam pembelajaran. Sebabnya bila sesi secara online ni banyak kekangan. So saya harap ibu bapa, anak-anak terutama sekali anak-anak pra dan tahun 1, begitu juga anak-anak tahun 2, 3, 4, 5, 6 sama-sama ya membantu untuk membantu mengajar anak-anak kita di rumah ya. Okay, saya tidak mengambil masa yang lama ya. Saya ucap terima kasihlah pada tuan-tuan dan puan-puan ya kerana memberi kepercayaan kepada guru-guru saya untuk mengajar anak-anak tuan-tuan dan puan-puan. Akhir sekali, jika ada permasalahan, jika ada yang persoalan yang nak ditanya, bolehlah bertanya kepada guru-guru. Kalau guru-guru tak dapat nak rungkaikan permasalahan tu, fikir saya sedia membantu tuan-tuan dan puan-puan untuk kita rungkai sama-sama. Dan saya harap tuan-tuan dan puan-puan bolehlah bertanya kepada sekolah dahulu. Maksud saya di sini jangan terus bertanya ke peringkat atasan, KPM, jabatan. Salurkan dulu kepada pihak sekolah untuk pihak sekolah jawab segala persoalan daripada tuan-tuan dan puan-puan. Itu saja daripada saya selaku Guru Besar SK Taman Selasih. Yang baik tu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk tu adalah kelemahan kami di SK Taman Selasih, tetapi kami cuba untuk tambah baik. Itu saja daripada saya. Kita doakanlah supaya COVID-19 ni jauh daripada kita semua dan pihak terutama sekali guru-guru ya, ingin sangat bersemuka dengan anak-anak, khususnya anak-anak SK Taman Selasih. So kita doa sama-sama semoga kita dipermudahkan untuk mengajar anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.